Akan Naim tu huruf apa? Huruf sad. Okay, naik atas sikit. Okay. Ada perut kat bawah. Okay, lepas huruf sad dia berapa? Okay, good. Tu ada titik. Huruf dot. Tu alien juga. Mana ada alien? Tu huruf dot. Tapi dah ada mata alien. Dah mati. Okay, dah titik. Wow. Eh, buat cantik-cantik lah.